Assalamualaikum and welcome back to my channel, Ira Ira. Okay guys, untuk video kali ini Ira akan main Roblox iaitu Breaking Two Story. Video yang lepas Ira dah main part normal ending dan evil ending. Jadinya untuk video kali ini Ira akan cuba bermain secret ending pula. Tapi sebelum tu Ira akan tunjukkan bagaimana cara untuk unlock secret ending ni. Untuk unlock secret ending ni, Ira perlukan 3 item Scary Larry, iaitu kerabat emas, topeng dan topi. First, untuk kerabat emas, Ira kena keluar dari bangunan. Tapi sebelum tu, level strength dengan speed mesti kena level 3. Dan jangan lupa bawa weapon yang padu. Selepas Ira keluar daripada bangunan, Ira akan pergi kawasan Ajin. Nampak tak papa tanda tu? Ha, lalu kat sini, Ira terus ke hadapan. Korang nampak tak kerabat emas sekali lari ke atas pokok? Ira maju ke depan untuk dapatkan kerabat tu dengan cara menebang pokok menggunakan weapon. Ha, kan dah jatuh tu? Dan Scary Larry item collect. Untuk topeng pula, di tempat yang sama Ira tebang pokok tadi, Ira perlu terus ke hadapan saja. Sedikit sebanyak, Ira kena lintasi rintangan dan halangan seperti yang korang nampak. Hujan batu dengan lumpur. Lumpur ke ni? Kat sini korang kena hati-hati, jangan sampai mati. Sebaik saja Ira sampai kat hujung sana, Ira akan dapat topeng Larry. Apa lagi? Collectlah topeng tu. Dan dah settle bahagian ni. Scary Larry items collect. And last sekali untuk topi Larry ni. Ini yang bahagian paling cerewet sikit. Sebab apa? Untuk bahagian ni, Ira perlukan makanan iaitu pizza dan pizza emas. Macam biasa, di tempat yang sama, kita akan nampak ada budak baju oranye ni yang tengah pakai topi Larry ni. Ha, bagi dia pizza. Lepas tu, budak tu mahukan pizza emas. Macam mana nak dapatkan pizza emas ni? Korang kena kalahkan boss chef di kitchen. Nasib baik ada teammate Ira yang kalahkan boss chef ni. Jadinya, Ira dapatkan pizza emas dengan mudah dan cepat. Pergi dekat budak tu lalu berikan dia pizza emas. Dan secret ending unlock. So, jom mari kita teruskan secret ending pula macam mana. Mana orang jahat ni? Wave. Okay, dah settle. 3 per 3. The best belong to us. Let's go. Eh, tak sabar ni. Macam mana secret ending tu eh? Oh. Apa ni? That enough. You birds have annoyed me. For too long, I have experiment to get hatched. Okay, macam biasa dia agak kuci. Alah, macam saya tak biasa dengan benda ni. Saya dah bersedia dengan mental. Yeah, yes. Yeah. Dia cakap, awak sangat bijak sebab ceroboh masuk dan mengambil alih base saya. Of course lah, Nini. Saya guna otak lah kot. Okay. But now it's time for you to see what I have been working on down here. Apa yang berlaku? Oh, choosing ending. Ha. Secret ending. Ira dah tekan secret ending. Ira dapat penat. Mestilah secret ending. Okay, jom. Let's go. Dah tak sabar ni. Jom semua. Ha. Cepat-cepat masuk. Masuk je. Masuk je. Alright. Masuk dalam makmal lagi. Okay. Kita tengok apa yang beza ni. Okay, yang ni saya dah masuk. Kali ni saya masuk lagi. Okay, ke arah ni. Oh, topi ni lah. Topi ni lah yang dah ambil tadi dengan topeng. Lepas tu kerabat emas. Okay dah, jom. The door has opened. Buka sekarang. Saya nak masuk ni. Weh, laju dia orang. Patutnya Ira masuk dulu. Okay. Oh, we meet at last. You have broken into my base and it caused me a lot of trouble. Yes, of course. You want to know what happened to Scary Larry? He was weird and fit him. And we fit him. Yang ni benda sama lah, guys. Now, let me get a look at you. Okay, Nenek. You have trained quite well. Okay, yang ni benda ni dah biasa. Ira tahu kita akan lawan dia menari dengan Nenek ni. Alright. You have a lot of wood. I am impressed by your supplies. Okay, dah macam biasa dah. Sebab saya tak tahu, makcik. Go, makcik. I'm ready to fight you. Huh.
No armor too. Let's go! Wait a minute lagi. Not a bad NPC team. But it's much bigger and colorful. Tuh. Okay, dah tak sabar dah ni. Saya dah nak lawan ni. Saya dah kumpul energi saya. Penumbuk saya ada 4 speed eh. Let's go! Come on! Semua lawan! Ha, tak apa. Korang takut. Oh. Eh. Wah, cuba kecah eh. Tak sampai berapa saat guys. Okay. Let's go makcik. Jumpa Ira sekarang. Alright. Yang ni Ira dah handal lah korang. Tengok ni Ira mengelak. Ha, kenapa dia orang stay kat sana? Sedangkan lawat. Oh, yuk. Ha, sakit lah sikit. Silap. Okay, alright. Oh. Oh, yuk. Wow. Ya, rupanya kita ada member yang boleh menyembuhkan lah. Hui, jangan mati eh. Ira harap member tadi tu tak mati tau. Sebab dia penting dalam kalangan kita. Okay, nenek tu dah nak ready. Okay, are you ready semua? Let's go! Huh. Nenek! Tunjukkan bakatmu! Ha, dia dah tunjuk korang. Okay. Setakat ni Ira masih hidup lagi. Hidup? Ha, mengelak macam tu je. Kita relax je sebab kita dah ada pengalaman kan? Ha, yang kedepasan dia tu mengapa? Wah, kalau macam ni, tak matilah Ira. Sebab ada member sentiasa naikkan nyawa Ira. Kan? Okey. Dia nak buat apa tu? Oh, macam biasa. Dia akan keluarkan pahit lava. So, Ira kena hati-hati bahagian ni. Ha, kat mana? Kat mana satu ni? Ha, dia nak keluarkan yang mana satu ni? Ada banyak pahit. Oh, kat sana. Oi. Ayo. Oh. Ui. Macam tak ada fashion je. Ui. Tak bergerak. Gerak pun sikit je. Wah, tengok. Penat-penat dia sakitkan Ira. Tapi nyawa Ira naik balik. Sebab ada hero lah kat situ. Tengok tu. Wah. Itulah kelebihannya. Wah, terima kasih. Okay. Wah, sekarang ni kita akan hapuskan nenek ni. Eh, banyak betul lah dia guna. Saya betul lah dia dekat kawan-kawan dia. Rasa macam terharu. Okay, lari. Ha, apa-apa pun dia dah kena fokus dulu eh. Ayuh, awak sakit. Takpe, sakit pun nanti kawan kita boleh sembuhkan Ira. Ha, pukullah saya makcik. Pukullah. Dah sakit. Ha, pukul lagi. Pukul saya makcik. Sebab saya ada kawan saya dapat sembuh saya. Jadi saya tak takut. Ayuh. Ui. Ui, turun tangan ni. Oh no. Ah, ayuh. Oh. Mana kawan Ira tadi? Tolong sembuh saya. Teruk ni. Mana-mana dia? Tolong sembuh saya sekarang. Oh. Okey, mantap. Hei. Harap-harap dia sembuh Ira lagi. Sebab teruk sangat nyawa ni. Mana dia tak guna lagi ni? Eh, risau. You're weak. Mana ada saya lemah. Habis kalau saya jatuh, kenapa saya hidup balik? Hei. Saya dah kena hati-hatilah sebab nyawa Ira dah macam hujung-hujung rambut. Hujung-hujung rambut? Hujung-hujung tandut. Ha. Okay. Asal muka Ira? Muka Ira dah terbakar lah. Alright. Ira fokus. Oh. Dah baca ni dia punya kuasa kali ni. Okay. Sekarang ni. Kali ni Ira tak main-main lah guys. Ira kena fokus. Sebab nyawa Ira dah nyawa-nyawa ikan. Lama ni? Berapa lama kat sini? Oh, dah habis eh? Okay, dah settle. Alright. So, Ira kena makan biskut ke? Sebab kawan Ira tak guna tu. Bukanlah. Mesti Ira sakit. Okay. Oh, ya Allah. Makcik tu datang. Time for your final dance. Ambil. Tapi kalau Ira pukul, tak kena pun. Ambil. Lagi. Jauh-jauh lah sikit. Sebenarnya dah tak ada biskut. Oh, ya Allah. Okay. Ah, tidak. Ah, oh, makin racak ni. Jangan tuju Ira dah lah. Alright. Takpe, Ira tak takut. Mana kawan Ira ni? Kata penyembuh. Dia bila sakit. Ah. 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 Ah.
memang betul sekali kawan. Tadi tak nak guna. Okey, pukul. Ha, tahu makcik. Takut. Ha, dia panggil apa tu? Ha. Ha. Okey, baik lagi. So, kita kena elak, cik. Pukul lagi. Eh, masih ramai kawan Ira hidup. Oh, baguslah. Apa? Oh! You think how you better me? Yalas ni macam biasa. Makcik ni dia tak puas hati dengan kita. Ha, sebab nyawa dia hujung-hujung dah tu. Ha, nak panggil member ke tu? Ha, tak dapat kalahkan seseorang. Ha, panggil lah. Siapa tu? Oh, dia ni lagi. Aduh, Ira kena hati-hati tau. Toki ni, hai, seram. Okey. So, untuk kali ni Ira kena betul-betul fokus sebab Ira nak tahu macam mana secret ending tu. Okey? So, Ira akan kalahkan dia juga. Alright. Fokus semua. Kita kena hapuskan Toki ni. Alright. Get ready. Oh, lari. Ya Allah, ya Allah. Tengah. Wow. Okey. Fokus. Okey, tengah ni. Alright. Wih, baguslah kawan Ira ni. Dia penyembuh Ira. Time genting ni lah dia tolong. Okey, alright. Kasih ni kosong. Alright. Ah, ya Allah. Okey, kat sini. Okey. Okey, kat mana pula? Kat arah mana pula ni? Oh, eh, sana ni. What? Ha? Huh? Kenapa tu? Oh. Oh. What happened? What have you done? Tak tahu. You're helping him? Alah. Wah. Okay. Botaklah apa yang berlaku ni. Fuyo. Sekejap. Kenapa ada dua bahagian? Ira kena buat apa? Oh. Okay. Ira kena gelak. Oh no. Serangan teruk ni. Oh. Okay. Alright. Tak tahu dia nak serang ke mana? Ya Allah! Ira shot! Oh! Okey, dah bersih! Ah! Laju betul lah! Macam mana nak fokus? Sekejap. Okey, ke arah mana pula? Oh, ya, okey. Okey, dah masuk baik! Baik! Okey, Ira kena fokus. Okey, ke arah sana. Okey, Ira dah hafal step dia macam mana? Okey, ke arah ni. Karani. Oh, siap lagi. Wow, dia main otak Ira lagi. I spend so long. Ui, putih beliun. Oh, no. Apa yang berlaku ni? Ira nak kena buat apa? Oh, okay. Saya Ira tinggal berapa orang? 4 orang je. Mana penyembuh tu? Dah mati. Nampak Ira kena betul-betul fokus eh. Sebab kawan penyembuh Ira dah mati. Dia tak nampak dia. Okey. Oh. Okay. Dia berdebar lah, eh. Kali ni dah betul-betul tak main, guys. Okey. Susah. Oh. Sekarang. Oh, Ira tinggal berapa? 3 orang. Alamak, 3 orang. Ayuh. Hampir. Ayuh. Ira. Okey, apa ni? Ira dah panik ni. Okey. Dah cukup lah, nenek. Sudah-sudahlah tu. Asyik berpusing je. Tak pening ke? Hmm. Kawan Ira ramai dah makin sikit. Oh, kena lawa dia. Oh! Why won't you die? Kenapa awak tak nak mati? Saya tak nak mati dah, nenek. Saya nak tahu secret ini macam mana. Oh, wow. Apa benda tadi? Wow, nenek dah. Oh, matalah nenek. Tarian tu makin mantap lah. Oh. Tapi saya dapat elak lah nenek. Okey, saya kena fokus ni. Alright. Wah, dia macam tarian nenek. Oh, ke tepi. Saya boleh elak. Okey, alright. Nenek nak ke arah mana nenek? Ke arah ni. Saya ke arah ni. Oh, saya elak lagi nenek. Tak kena masalahnya.
silap tu. Kenapa susah sangat ni nenek? Oh. Okey, hampir ni. Ira betul-betul fokus ni, nenek ni memang betul bergarang ni. Dia nak marah Ira. Sebab yang lain dah mati. Nenek dekat arah mana nenek? Oh tidak. Rosak ke? Nenek rosak eh? Hai, apa yang berlaku ni? Kenapa gelap? Hello? Ada siapa-siapa kat sana? Enough! Cukup! Haa, give up lah tu. Nenek give up. Hei! Kenapa tolak saya ni? Oh, nenek! Dah tu nenek. Cukup lah nenek. Kenapa tolak saya nenek? Oh! Alamak! Atuk, thank you Atuk sama kat saya. Sekali lari. Oi. Wah, breaking tu. Dah habis ke? Dah tamat ke? Oi. Macam tu je. Kiranya... Oh. You survive. Yeay! Ira dah survive korang. Bermaksud, Atuk tu dah selamatkan Ira. Sebabnya Ira dah jumpa topi, topeng and kerabat emas. Oh, tu lah fungsinya untuk selamatkan diri daripada penjahat tu. Okey, Ira baru faham. Okey guys, so itu adalah secret ending. Tak sangka Ira dapat habiskan game ni daripada awal sampai habis. Okey guys, so kalau korang suka tengok video ni, jangan lupa tinggal like, comment and subscribe. Okey, bye. Assalamualaikum.